Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kementerian Kesihatan Malaysia KKM telah menetapkan satu rancangan yang dinamakan Fast Track 2020 dalam mencapai matlamat pembangunan mampan SDG. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam pada sinar media berkata, ini bagi mempertingkat aktiviti pencegahan dan kawalan HIV AIDS dan memastikan sekurang-kurangnya 90% daripada pengidap AIDS mengetahui status mereka. harapan kita kita boleh memberi rawatan melalui entry retroviral treatment untuk sekurang-kurangnya 90% daripada mereka yang sudah dikesan sebagai positif dan cara pemberian rawatan ini mesti menunjukkan keberkesanannya melalui mengurangkan the level of virus count di dalam darah mereka iaitu viral load suppression untuk sekurang-kurangnya 90% daripada mereka yang menerima rawatan itu. Beliau menjelaskan 78% punca utama yang kini dilihat sebagai peningkatan jangkitan HIV ialah menerusi hubungan seks bebas manakala selebihnya perkongsian penggunaan jarum suntikan dadah. Kes-kes baru ini puncanya adalah melalui perhubungan seks. Dan di dalam perhubungan seks ini adalah se-behavioral issue isu berkaitan setingkah laku seseorang so ini memerlakukan mereka kena uh, bertanggungjawab lebih bertanggungjawab bermaksud mengelakkan daripada perhubungan seks di luar nikah Datuk Seri Dr S Subramaniam menyatakan demikian pada sidang media selepas majlis perasmian kempen Hari AIDS Dunia 2016 peringkat kebangsaan di Pusat Convention Borneo Kuching. Beliau turut berharap supaya badan bukan kerajaan NGO bersama-sama membantu kerajaan dalam memberi kesedaran kepada masyarakat mengenai risiko penularan penyakit itu dan memeranginya sekaligus mencapai jangkitan HIV sifar menjelang tahun 2030. Kampung Sekedup dan Kampung Sungai Maung di Bintawak, Kuching bakal dibangunkan dengan perumahan mampu milik dalam masa lima tahun akan datang. Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata, bangunan perumahan tersebut antara usaha kerajaan untuk menampung permintaan pembelian rumah mampu milik yang kini mencecah hampir 60,000 orang dalam senarai menunggu Kementerian Perumahan dan Urbanisasi. Dato Amar Abang Johari yang juga Menteri Perumahan dan Urbanisasi berkata untuk tujuan tersebut sebuah jawatan kuasa bersama antara Kementerian Perumahan dan Urbanisasi serta Jabatan Tanah dan Survey telah ditubuhkan untuk mengenal pasti kawasan tanah-tanah yang berpotensi diperbesar di kedua-dua kampung berkenaan. Beliau menambah perumahan yang bakal dibina nanti akan menggunakan pakai konsep perkampungan moden seperti yang telah dibangunkan di rumah Mesra Rakyat Satu Malaysia, Kampung Sungai Midin di Samariang dengan nilai antara RM100,000 hingga RM120,000 seunit. Katanya untuk langkah permulaan, kerajaan telah meluluskan peruntukan sejumlah lebih 2 juta ringgit untuk pembinaan dan penambahbaikan infrastruktur di kedua-dua kampung tersebut. Ini termasuk sejumlah 1.4 juta ringgit untuk kerja-kerja penambahbaikan sistem pengairan dan peparitan selain penurapan jalan di Kampung Segedup untuk tujuan tebatan banjir. Datuk Amar Amar Johari berkata demikian kepada pemberita selepas majlis penyerahan bot dan jaket keselamatan kepada masyarakat Kampung Segedup di Kuching. Sarawak Forestry Corporation SFC telah berjaya menangkap seekor buaya jenis lutung sepanjang 2 meter di Tasik Tanah Perkuburan Semariang semalam. Menurut Timbalan Pengurus Besar SFC Oswald Brecon, bertindak atas aduan orang awam usaha penangkapan telah dilakukan sejak selasa lepas. Rabu lepas RTM melaporkan kegelisahan penduduk di kawasan perkuburan itu terhadap kehadiran buaya yang dipercayai dari tanah bencah matang. Oswald menedahkan perkara ini kepada pemerintah RTM di Kuching. Operasi menangkap buaya di kawasan itu telah ditutup namun pihaknya masih mengawasi kehadiran haiwan itu di kawasan berkenaan. Pihaknya juga tidak menolak kemungkinan ada buaya saiz lebih besar di dasar tasik itu namun selagi belum ada penampakan jelas, pihaknya tidak dapat menjalankan operasi penangkapan. Konflik antara buaya dengan manusia juga telah menimbulkan ketakutan masyarakat di negeri ini dengan merekodkan tidak kurang 4 kes kematian sejak Disember tahun lepas belia masa kini merupakan aset penting kepada pembangunan negara yang juga bakal menjadi pemimpin masa sama ada peringkat tertinggi maupun peringkat antara masyarakat atau keluarga. Menteri Muda Belia dan Sukan Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah berkata, kerana itu belia perlu membangunkan diri selain menjauhkan diri daripada pengaruh dadah dan kes-kes sosial lain. Dato' Abdul Karim berkata pengaruh dadah dalam kalangan belia akan membantu pembangunan mereka selain menghancurkan masa depan dan menjadi cemuhan masyarakat. Dalam kata demikian, pada majlis perasmian bebas dadah sempena program Cekal, IPT Bebas Dadah di Pusat Kecemelangan Teknikal Sarawak Sentex di Santubong. Turut tadi Ketua Pegawai Eksekutif Sentex Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman. Dato' Abdul Karim yang juga pengurusi Majlis Tindakan Membanteras Dadah Menambah walaupun Sarawak antara tiga negeri terendah, yang merekodkan jumlah penyalahgunaan dadah namun kerjasama terusan daripada semua pihak perlu bagi mengawal peningkatan indeks salah jenayah dadah ini di negeri ini. Program Manjuran Sentex dan Persatuan Pencegah Dadah Malaysia Pemadam itu bagi memberi perendahan akan kesan penyalahgunaan dadah kepada para pelajar. Turut diadakan ceramah kesedaran, bebas dadah dan tunjukkan anjing pengesan dadah oleh unit anjing narkotik Jabatan Kastam di Raja Malaysia. Golongan belia kawasan baut disaran supaya melibatkan diri dalam bidang keusahawanan agar seiring dengan hasrat kerajaan dalam mentransformasikan kawasan luar bandar. Ahli Dewan undangan negeri Tasik Biru Datuk Henry Ginat berharap penglibatan belia setempat dalam bidang keusahawanan amat penting bagi merancakkan lagi kepesatan ekonomi di kawasan itu. This It is something that is good to improve the life of the rural people and also to create more socio-economic activities. I hope this program after this more people involved in business. Kerana itu, beliau memberitahu infrastruktur asas akan dipertingkat di kawasan berkenaan merangkumi penyediaan lebih banyak gerai-gerai jualan, terutama di kawasan riadah dan kawasan yang menjadi tumpuan orang ramai. Beliau berkata demikian semasa ditemui pemerintah selepas menghadiri penutupan program mudahnya bisnes di Bau. Program Anjuran Institut Kesahawanan Negara itu disertai oleh 250 usahawan dari sekitar Bau yang antara lain bertujuan memberi penerangan dan pengetahuan dalam mengulakan perniagaan. Masih banyak lagi pembangunan pendidikan dan penambahbaikan prasarana asas perlu dilaksanakan di sekolah-sekolah dan rumah-rumah panjang di kawasan Sungai Asap Laga. Untuk tujuan itu, Ahli Parlimen Hulu Rajang Datuk Wilson Ugak Kumbung memohon peruntukan sebanyak 1 juta ringgit lagi daripada Sarawak Hydro dan Berhad bagi tahun depan. Datuk Yasrul juga memberitahu bahawa peruntukan sedia ada sejuta ringgit setiap tahun daripada syarikat itu tidak mencukupi bagi menjalankan program-program tanggungjawab sosial korporat CSR syarikat itu. Tambahnya peruntukan tambahan tersebut diperlukan bagi menaik taraf kemudahan di sekolah-sekolah di kawasan tersebut yang masih jauh ketinggalan terutamanya dalam menyediakan bekalan air bersih terawat kepada pelajar-pelajar di pedalaman dan juga penyediaan prasarana asas kepada 15000 penduduk yang terjejas oleh projek pembinaan empangan hidroelektrik Pakun. Tamanya hasrat tersebut telah dinyatakan beliau dalam satu mesyuarat bersama ahli-ahli lembaga pengarah syarikat itu pada bulan lepas di Kuala Lumpur. Sebagai pemimpin dan wakil rakyat ahli parlimen, saya sentiasa bersedih kerana pasaran sekolah-sekolah kita di pendalaman masih ketinggalan walaupun kita merdeka dalam 53 tahun. Jadi kalau kita bandingkan dengan sekolah-sekolah di, di, di Semenanjung, sekolah-sekolah kita masih ketinggalan. Satu yang ketinggalan ialah uh, water treatment plant atau bekalan air bersih. Dalam 53 tahun ini, guru, waga guru dan murid-murid yang tinggal di pendalaman uh, minum air yang tidak, apa kata, no treatment. Jadi ini satu daripada saya, uh, tidak baiklah bagi diri saya dan kita harus memainkan uh, saya suara di parlimen uh, supaya kementerian KPM uh, sekarang turun ke Padang dan melihat sekolah-sekolah di kawasan parlimen saya di Ulu Rijang ini, sekolah yang dibina dalam 70-an dan 60-an dulu tidak ada dan sekolah yang sampai sekarang pun setiap, -setiap sekolah tidak ada uh, bekalan air bersih yang terawat Walaupun sedar, peruntukan tambahan tersebut bergantung kepada keuntungan syarikat dan keadaan ekonomi semasa, namun beliau percaya ia akan dapat diluluskan bagi manfaat pendidikan dan masyarakat. Datuk Wisen Ugak memberitahu media selepas menghadiri program CSR Sarawak Hidro yang meraihkan pelajar cemerlang dalam UPSR tahun lepas di Bintulu. Sementara itu, Sarawak Hydros dan Berhad terus komited dalam menyokong pembangunan pendidikan khususnya bagi pelajar-pelajar pedalaman di kawasan mereka beroperasi iaitu di Bakun Sungai Asap Laga. Pengurus Besar Hikmat Koprat Sarawak Hidro Sendirian Berhad Faisal Syahbudin memberitahu syarikat itu akan terus membantu kerajaan dalam mempertingkat taraf pendidikan pelajar luar bandar melalui pelbagai inisiatif. Uh, merasakan bahawa menyokong uh apa ni pencapaian seumpama ini pencapaian cemerlang para pelajar seumpama ini adalah suatu yang dapat membangkitkan semangat kepada mereka untuk terus berusaha dengan lebih gigih untuk mencapai lebih cemerlang di dalam pembelajaran masing-masing. Beliau ditemui media semasa menyaksikan sesi membeli kelengkapan sekolah di salah sebuah pasaraya di Bintulu. Sementara itu pelajar yang ditemui melahirkan rasa gembira menerima bantuan kerana sedikit sebanyak mengurangkan beban perbelanjaan keluarga dalam pembelian kelengkapan sekolah bagi tahun depan. Sarawak Hydro uh, telah uh, membelanjakan kami beberapa barang keperluan sekolah. Gembira sebab tidak payah-payah. Saya rasa gembira sebab dapat ditajak oleh Sarawak Hydro ini dan saya rasa bersyukur sebab tak payah nak menyusahkan ibu bapa untuk beli baju sekolah dan peralatan lain untuk pada tahun hadapan. Ramai 16 orang pelajar cemerlang UPSR tahun lepas dari tiga buah sekolah di Sungai Asap Belaga iaitu SK Abun Matu, SK Longgang dan SK Batu Keling menerima set lengkap pakaian sekolah, alat tulis, hamper bernilai RM400 setiap seorang di bawah program tanggungjawab sosial CSL Sarawak Hidro Sendirian Berhad. Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM antara agensi kerajaan yang banyak melibatkan masyarakat dalam menjaga keselamatan di kediaman masing-masing, terutama aspek pencegahan kebakaran. Ia atas kesedaran bahawa tanggungjawab mencegah kebakaran bukan hanya terletak pada bahu pegawai dan anggota bomba semata-mata. Di bahagian Seri Aman, selain telah mengadakan sebanyak 8 siri program bomba community, JBPM Seri Aman turut menganjurkan program Summer Camp bertempat di Balai Bomba dan Penyelamat Seri Aman, program tiga hari bermula selasa lepas disertai oleh seramai 27 peserta dan tiga daripada mereka ialah wanita. Sebenarnya saya menyertai sama kem ini adalah untuk mendapatkan sijil untuk mengikuti syarat Pengambilan BTO memandangkan peserta perempuan seramai tiga orang dan selebih semua lelaki kami menyok cabaran uh, menyertai dengan perasaan yang cukup berani dan bersemangat bila balik ke kampung masing-masing dengan saya menyertai program uh, macam ini sama camp uh, saya boleh mendapat uh, ilmu macam mana cara untuk pakai uh, itu payah bomba Lepas tu cara-cara memadam api. Hadir menyampaikan sijil tamat latihan kepada peserta Timbalan Pengarah JBPM Sarawak Penolong Pesuruh Jaya Bomba Man Ali Bahudin. Beliau dalam ucapan ringkasnya berharap peserta dapat memperhatikan ilmu yang dipelajari dalam mencegah kebakaran selain berkongsi pengetahuan dan kemahiran dengan penduduk di kampung dan rumah panjang masing-masing. Persatuan Kayaan Sarawak Cawangan Miri diseru supaya menggambling usaha dan idea ke arah memajukan masyarakat minoriti itu dalam pelbagai aspek. Ini terutamanya apabila menyaksikan kebanyakan mereka telah berhijrah dari kampung untuk hidup di bandar yang memerlukan sokongan dan dorongan persatuan itu agar berjaya seiring dengan kaum lain di negeri ini. Ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau menegaskan, persatuan itu juga merupakan satu platform penting dalam membincangkan pelbagai isu dan keperluan kaum itu. Justru beliau menyokong agar bancian kaum kayan yang bermastautin di Bandaraya Miri dilaksanakan supaya perwujudan jawatan ketua masyarakat kaum kayan di Bandaraya Miri segera diusulkan kepada pihak tertinggi. Bagaimanapun beliau menyeru supaya lebih ramai kaum kayan di Miri menjadi ahli berikutan banyak manfaat bakal diperoleh. Beliau berucap merasmikan malam penghargaan Komiti Persatuan Kaian Sarawak Cawangan Miri 2013-2016 di Miri. Denis yang juga Presiden Persatuan Kayan Sarawak berharap kaum Kayan terus merebut peluang yang ditawarkan dalam ekonomi, pendidikan dan kejaya ke arah meningkatkan taraf kehidupan. Pada majlis itu, beliau menyaksikan penyerahan dokumen persatuan daripada mantan pengurusi Persatuan Kayan Sarawak Miri, Philip Ng kepada pengurusi baharu Jeffrey Ngau Uwang sebelum menyampaikan sijil penghargaan kepada Komiti PKSM 2013 hingga 2016. Peserta larian yang menyertai ke semua tiga acara maraton penuh pada tahun harapan menerusi Miri Maraton Borneo International Marathon dan Kuching Marathon akan diberi pengiktirafan khas atas komitmen penyertaan. Datuk Banamiri Adam Yee berkata selain mendapat meda penamat pelari yang berjaya menamatkan ketiga-tiga acara maraton penuh tersebut akan menerima meda tambahan yang direka khas tanpa sebarang cas tertakluk kepada terma dan syarat. Beliau berkata demikian dalam majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU The Great Borneo Series GBS di Miri. Katanya MOU itu sebagai platform kerjasama ketiga-tiga persatuan maraton di Sarawak dan Sabah untuk menarik penyertaan peserta bagi ketiga-tiga acara maraton berkenaan di Miri, Kota Kinabalu dan Kuching tahun depan. Jelas beliau kerjasama itu secara tidak langsung mampu mempromosikan secara lebih agresif acara larian maraton dengan adanya inisiatif tambahan daripada pihak penganjur. Tambahnya, pihak Majlis Bandaraya Miri juga akan terus memberi kerjasama kepada pihak penganjur bagi memastikan kejayaan Miri Marathon pada 19 Mac tahun depan. Di Miri, Borneo International Marathon 2017 akan berlangsung pada 7 Mei di Kota Kinabalu manakala Kuching Marathon 2017 pada 13 Ogos. Seterusnya kita boleh ke segmen agenda hari ini. Baik antara liputan dalam agenda hari ini, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Nancy Shukri akan menyempurnakan majlis perasmian penutupan Hari Anti Rasuah Antarabangsa Peringkat Negeri Sarawak di Auditorium Intan Kampus Sarawak, Kota Samarahan pada pukul 9 pagi. Manakala timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya akan mempengusikan mesyuarat mekanisme penyelarasan negara CCM pada pukul 8 pagi di Kuching yang akan diikuti dengan sidang media selepas itu. Sementara itu, Ketua Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Adenan Satem akan menyempurnakan Strow Civil Service Excellence Night di Pusat Convention Borneo Kuching pada pukul 8 malam. Dalam pada itu, Timbalan Ketua Menteri Dato' Amar Douglas Ugambas akan membuat lawatan ke Baras Kuching dan Stesen Telementri Jabatan Pengairan dan Saliran Kuching bagi persiapan menghadapi musim banjir di Baras Kuching pada pukul 2.30 petang. Untuk mendapat liputan Timbalan Ketua Menteri, Dato' Amar Abang Johari Tunopeng akan menyempurnakan Madris Taklimat Devolution of Power di Kompleks Slum Sibu pada pukul 10 pagi. Baik demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini untuk berita seterusnya kembali ke angkasa lepas bersama Syahrizam.